Subscribe to Hafiz TV. Like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum. Kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay. Untuk video kali ini, Hafiz akan membuat satu resepi makanan Jepun yang pernah viral beberapa tahun yang lepas lah, okay? Bahan-bahannya Hafiz akan bagi tahu nanti. Jom kita start. First, kita perlukan 2 biji kuning telur. Kedua, kita perlukan 4 sudu besar susu cair. Ini Hafiz dah masukkan susu cair. Ini kita perlu kacau sebati. Okay. Masukkan tepung kek 4 sudu besar. Dan ini kita ayak. Kalau tak nak ayak pun tak apa. Kita kacau lagi. Masukkan esens vanila. Kita perlukan 2 biji putih telur. Yang ni kita perlu mixer dulu. Kita mixer. Kita mixer sikit dan kita masukkan gula pasir. Kita mixer lagi. Masukkan lagi. Dan kita masukkan mixer sehingga dia kembang. Okey, senapannya ni dah siap. Okey, dia dah mengembang. Okey, kita kembali lagi dengan yang ni, kuning telur punya ni. Yang ni kita akan masukkan sedikit putih telur. Okey, kita masukkan dan kita kacau. Okey, kita kacau lagi. Kalau dia dah tercampur rata macam ni, kita dah boleh masukkan kembali ke dalam adunan putih telur tadi, okey? Kita kacau sebati lagi. So yang ni Hafiz dah kacau rata. Nampak ni ha? Okey, disebabkan adunan ni agak cair, so Hafiz tambah sedikit tepung lagi. Okay, dan kita kacau lagi. Okey, nampak macam dah okey sikit. Dan kita masukkan lagi lah. Okay, kalau korang tak nak guna scoop pun, korang boleh guna piping bag, okey? Okey, macam ni. Nampak ni ha, dia punya tester yang ni
Dan tadi Afi ada letak tepung lagi supaya dia lebih pekat lah, okey. Yang ni kita juga perlu letak sedikit air, okey. Okey, so sekarang ni Afi tengah masak dan Afi dah letak air. Afi nak buat lagi. Nanti korang akan tengok dia punya hasil. Yang ni kita ambil macam ni, satu scoop ni. Okey, macam ni. Kita masukkan air setiap penjuru ni. Dan sekarang kita masak lagi. Okey, so nampak ni, inilah Hafiz punya. Nampak cantik. Ada butter, honey, okey. So kita makan dengan madu. Nampak ni, ha. Wow. Sangat menyelerakan. Okey. Korang nak makan dengan topping lain pun boleh. Okey, nampak? Masak dengan sekata, okey. So kita try dulu, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz sangat suka dia punya gabungan. Dia rasa secukup rasa. Rasa masin memang sedap, perfect. Dia punya pancake ni pun sangat lembut. Dia tak liat dan tak keras. Kita try lagi. Nampak tak dia punya tekstur bahagian dalam tu? Ha, seperti span. Okey, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okey, bye-bye. See you next time.